Wah, ada orang dah mula subscribe channel saya. Terbaik. Okay guys, sambil kita tengok buah Mulberry ni, apa kata kalau kita panggil in-house guide Puan Aisyah. Yes. Hi. Hi Aisyah, how are you? I'm fine. Okay, beliau merupakan in-house guide in Zenzi Organic. So boleh tak you ceritakan sikit pasal buah Mulberry ni? Can you tell me about this Mulberry? Okay, root, so history of it. Okay, so Mulberry ni dia berasal daripada China. Okay, China, di China adalah salah satu pengeluar terbesar kain sutera. So mereka tanam pokok ni untuk ulat sutera makan dia punya daun. Oh, maksudnya mereka tanam pokok ini sebab nak bagi sutera, ulat sutera tu makan daunnya, bukan buahnya. Bukan, sebab mereka nak jual kain sutera yang berkualiti. Okay. Tetapi kat Malaysia disebabkan cuaca kita panas, okay, so ulat sutera dia tak dapat hidup di sini, okay, dengan baik. So kita tanam pokok ni untuk kita jual dia punya buah. Oh. Okay, so buah Mulberry ni banyak khasiat and then banyak vitamin C. Okay, bagus untuk vitamin C. And then daun juga kita buat di sini, kami di Zenzi ada membuat apa, Mulberry leaf tea. Daun Mulberry kita buat tea. And then also Mulberry leaf tea kita juga buat noodle. So kalau makan kita punya noodle, so dalam tu ada 20% puree tu kita guna daripada Mulberry leaf tea. Oh, ada berapa banyak kat sini pokoknya? Okey, hampir sekarang ada 200 lebih. 200 lebih pokok di Zenzing Organic Park. Yeah. Kan? So, bila pelancong datang, dia boleh petik, dia boleh makan. Rasa, ya. Yeah. Dia boleh rasa jugalah. Okay. Wow, so special lah. You can come here, then you can pluck it. Eh? You can pluck the fruit and you can taste the fruit. Okay, what is the fruit name? Mulberry fruit. Yeah. Okay. So, before that, I would like to ask you a very important question. Satu soalan yang sangat penting. Berapa harga masuk untuk dewasa dan kanak-kanak ke Zenzi Organic Park? Untuk harga sekarang, dewasa RM25 dan kanak-kanak RM22. Kita punya tiket termasuk farm tour, pet feeding, and then ada DIY farm souvenir, and then RM3, ada RM3 cash voucher boleh guna di restoran. Wow, so sangat istimewa. Eh? So promosi ni sempena tahun tahun melawat Johor dengan tahun melawat Malaysia, betul tak? Ya, betul. Okay, right. So
Wah, saya sekarang berada dekat ladang pokok pisang. Okay. Tapi apa nama pokok pisang ni? Pokok pisang ni kita panggil pisang 40 hari. Nak tahu kenapa tak? Okay. Sebab pokok ni hanya ambil masa selama 40 hari daripada dia berbunga hingga kita boleh petik dia. Oh, it's just take 40 days. Yes. Then you can pluck and you can sell. NFT also. Okay, that's great. Okay, so pokok pisang ni untuk pengetahuan umum dia hanya berbuah sekali saja. Okay, maksudnya lepas kita harvest, kita perlu tebang dia. So nanti dia akan tumbuh pokok yang baru selama, dia ambil masa selama 8 bulan. So sama juga, berbunga 40 hari and then harvest macam tu saja. Maksudnya orang, ada orang kata nowadays buah pisang tu mahal. Tapi dia punya proses dia tengok dia ambil masa 40 hari. Lepas tu pokok ni tebang, dan yang baru punya pokok dia ambil masa 8 bulan. 8 bulan ya. Tengok 8 bulan I rasa lebih kurang macam baby yang ada dalam perut. After that lagi 40 hari untuk berbuah. Yes. Oh, it's take more, macam 10 bulan lah consider. Yeah. Plus minus. Ya, yeah, betul. Sebab tu kita kena hargai just the farmer. Peladang, petani semua. Okay, that's a good information. So, kalau you all datang ke Zengzi Organic Park, so this kind of information you will get by our in-house guide, right?